用香蕉叶作为盘子，慈济志工用心制作的小点心与民众分享，也让大家认识净思产品。是我们用这个净思来创意了十种的食物，简单的做这个素食就可以品尝，所以告诉他们说其实素食是很简单的。现场还有环保讲座，慈济志工与民众分享茹素的好处，环保爱地球，也呼吁共同来响应全球111苏醒日，让他们多了解素食的好处，说他们会平时就多一点吃素。我会告诉他们吃蔬菜是好的咯，不要吃这么多肉。志工卖力宣导，用歌声唱出对地球的爱护，也用手语带动全场。不少民众停下脚步聆听志工说明，也有人积极联署响应。Saya rasa bumi sekarang terlampau teruk dengan banyak disaster, contohnya kebakaran, banyak orang potong pokok. Itu saya rasa memang perlu untuk dunia kita sebab semua benda itu adalah sumber kita untuk mendapat oksigen. Apabila saya masuk benda ni, saya akan share dekat kawan-kawan, family, sebab benda ni saya rasa perlu untuk semua orang, tak kira bangsa, tak kira agama, semua perlu saya rasa.爱护地球是人类的责任，不分宗教，不分种族，让世界苏醒日成为减碳的重要力量。